Perkembangan sukan. Gandingan bergu lelaki negara Go Zife Nur Izzuddin Rumsani mencipta kejutan selangkah lagi untuk merangkul gelaran juara kejohanan badminton Asia BAC 2024. Gandingan itu mara ke pentas final selepas menumpaskan pasangan senegara Aaron Chow So Wu Yik 21-14, 21-18 dalam pertarungan selama 40 minit pada aksi terakhir hasil kejohanan tersebut. Ia merupakan kemenangan kedua pasangan itu ke atas Aaron Wu Yik yang juga bergu lelaki utama negara selepas kali terakhir melakukannya pada terbuka Jerman 2019. Nanti di final adalah bergu tuan rumah Yang Weikeng, Wang Chang selepas menewaskan bergu Taiwan Li Zihui Yang Po Husan 21-17, 21-17 dalam satu lagi aksi separuh akhir. Kali terakhir Malaysia muncul juara bergu lelaki saingan TAC adalah pada edisi 2007 di Johor Bahru menerusi kejayaan Chung Tan Fook di Wan Wah yang menewaskan rakan sepasukan Ku Kien Kiat Tan Bun Hiong 21-14, 11-21, 21-12. Menjelang kejohanan Piala Thomas 2024, penyertaan pemain perseorangan lelaki profesional Nizi Jia memerlukan kos kerana Persatuan Badminton Malaysia BAM perlu melakukan bayaran hak imej kepada pemain tersebut. Menurut tim Nizi Jia, LZJ, hak berkenaan merupakan aspek penting buat seorang pemain atlet profesional. Mereka juga menghargai kepentingan hak imej untuk kehidupan seorang atlet profesional yang bebas daripada naungan persatuan. Perkara itu disifatkan sebagai satu berita gembira kerana BAM menyedari dan menyokong kewujudan atlet profesional. Sekian berita perdana dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.